Drum gira lah. Drum gira lah. Drum gira, pani bi. Erau, Haris. Haris. Oh, iya. Jagdesa. Sudah. Kita punya aja dah noya komen mah. Pani pura drum ko. Pi ek dana ha pani. Kamisa. Ma kugur. Kudal ko da. Ja. Aur ho bade. Aja kami. Eh, lagi kena umar ese. Kamu tuh biru ini. Naik kemana? Tada kita teh. Dat mana sih ni? Dah ni. Patir. Cote ek dat. La. Tapi pasti olah ke diri sekarang. Kaki. Woi, kau melai kau teh. Oh, mau. Kau dah dongga tinggal dah hal gira tak ni? Dekat ni alka. Ini dekat ni. Okay.